Abdul Binik Abdul Aziz Pasir Mas. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Soalan saya nombor 2. Tuan Yang Pertua, kerajaan sedar wujudnya kebimbangan dan kerisauan di kalangan rakyat, terutama golongan berpendapatan rendah dan sederhana, akan masalah kos sara hidup yang kian meningkat boleh menjejaskan kebajikan dan masa depan mereka. Sebagai sebuah kerajaan yang prihatin, kerajaan sentiasa meletakkan kesejahteraan rakyat sebagai keutamaan dalam setiap agenda pembangunan negara, selari dengan konsep rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Walaupun berdepan dengan senario ekonomi global yang tidak menentu, kerajaan tetap komited dalam usaha mensejahtera kehidupan rakyat dan menanggungi kos sara hidup mereka melalui pelbagai inisiatif yang dijalankan menerusi dasar dan strategi kerajaan seperti program transformasi kerajaan Rancangan Malaysia ke-11 dan Bajet 2016. Untuk makluman, ahli-ahli menghormat program-program yang telah sedang dijalankan oleh kerajaan bagi meringankan kos sara hidup rakyat adalah seperti berikut. Pemberian Bantuan Rakyat Satu Malaysia BRIM bagi mereka yang berpendapatan RM4,000 ke bawah. Pemberian Bantuan Persekolahan sebanyak RM100 pada setiap pelajar sekolah rendah dan menengah dari isi rumah berpendapatan RM3,000 ke bawah. Selain itu, rancangan makanan tambahan turut disediakan kepada pelajar dari keluarga miskin, wang saku dan tambang pengangkutan kepada pelajar orang asli. Manakala bagi pelajar Institut Pengajian Tinggi, baca buku Satu Malaysia disediakan. Penubuhan kedai rakyat Satu Malaysia yang menyediakan barangan dengan harga 15 hingga 30% lebih murah daripada harga runcit biasa. Selain itu, melalui Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, ops catut dijalankan bagi mengawal kenaikan harga yang terlalu tinggi. Penubuhan Klinik Satu Malaysia dengan bayaran cuma RM1 sahaja memberi kemudahan kesihatan yang cepat, selesa, yang murah kepada rakyat. Untuk meningkatkan pendapatan, kerajaan mendirikan pelbagai latihan keusahawanan, skim pembiayaan dan mudah cara perniagaan kepada individu dan perusahaan kecil sederhana menerusi agensi seperti Amanah Ekta Malaysia, Tekun, SME Corp, SME Bank, Mara Kemas dan lain-lain. Bagi membantu lebih ramai rakyat memiliki rumah, kerajaan melancarkan skim Rumah Pertamaku dan skim pembiayaan deposit rumah pertama serta meningkatkan penjualan rumah mampu milik seperti perumahan prima, program perumahan rakyat, rumah mesra rakyat, rumah aspirasi rakyat, rumah idaman rakyat dan perumahan penjawat awam Satu Malaysia. Tambahan pula penjualan rumah berharga sehingga RM300,000 hanya terhad kepada pembeli rumah pertama sahaja. Bagi meningkatkan pendapatan golongan pekerja, kerajaan menetapkan gaji minimum sebanyak RM1,000 sebulan bagi Semenanjung dan RM920 sebulan bagi Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan berkuat kuasa 1 Julai 2016. Manakala bagi kaki tangan awam, gaji permulaan terendah dinaikkan kepada RM1,200 sebulan. Selain itu, pelbagai insentif pelepasan cukai individu diberikan oleh kerajaan dan pengurangan caruman KWSP bagi menambah pendapatan boleh guna rakyat. Bagi membela nasib nelayan, kerajaan telah meningkatkan allowance sara hidup bulanan daripada RM200 pada RM300. Manakala untuk membantu pekebun kecil getah dan kelapa sawit, kerajaan mengadakan beberapa inisiatif seperti insentif pengelolaan getah, program tanam baru dan tanam semula getah dan skim tanam baru sawit pekebun kecil yang kesemua bertujuan untuk memastikan pendapatan pekebun kecil tidak terjejas sekiranya berlaku perubahan harga komoditi di peringkat global. Kerajaan turut bersetuju meluaskan pengecualian GST pada beberapa barangan keperluan utama seperti makanan, keperluan asas, harian, ubat-ubatan terpilih, bahan bacaan, perkhidmatan pendidikan, perkhidmatan pengangkutan, perkhidmatan kesihatan
perkhidmatan kewangan dan perumahan kediaman termasuk sewa beli. Sistem jaringan perlindungan sosial juga diperkukuh dengan penyediaan bantuan kewangan dan sistem sokongan kepada golongan miskin, kumpulan mudah terjejas OKU dan warga emas. Bagi menambah bekalan yang konsisten, kawalan kuota import atau AP bagi 8 produk pertanian terpilih telah diliberalisasikan. Dan untuk memastikan rakyat menempati harga barangan yang berpatutan, My Farm Outlet diperkenalkan dan harga kedai harga patut ditambah bilangannya. Sehingga itu, di bawah program My Beras sebanyak 20 kilogram beras setiap bulan akan diberi secara percuma pada setiap keluarga miskin Tegar yang berdaftar. Tuan Yang Pertua, kerajaan yakin pelbagai inisiatif yang dijalankan untuk meringankan beban kos sara hidup telah memberi impak yang positif dalam usaha kita untuk membantu rakyat. Pendekatan kerajaan yang bersifat holistik, jangka pendek dan jangka panjang ini secara tidak langsung membantu pertumbuhan ekonomi negara dan menyumbang kepada pembentukan struktur sosial negara yang lebih progresif. Pasir Mas. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua dan terima kasih Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang telah menjawab soalan saya dengan begitu panjang, dan saya harap semoga semua program kerajaan ini dapat dilaksanakan dengan jaya ini. Ada banyak yang saya nak tanya ni, cuma saya terpaksa pilih satu dan saya tumpu kepada kumpulan sasar yang paling miskin. Tuan Yang Dipertua, ada satu kes cerita di satu kawasan di Kedah. Sebuah kedai runcit dimasuki pencuri. Dan apabila tuan kedai ini tahu esokannya bahawa kedai dia ni dimasuki pencuri, beliau mengambil keputusan untuk tidak buat report polis. Kerana dia dapati bahawa yang dicuri adalah beberapa kampik beras. Dan beliau dapat rasakan bahawa pencuri ini adalah orang kampung yang tak mampu untuk membeli beras untuk keluarga dia. Kita pembuat dasar di sini mungkin banyak dosa. Kerana mungkin sebahagian daripada dasar kita inilah yang menyebabkan kos sara hidup naik di negara kita ini. Tuan Yang Dipertua, soalan saya, pihak kerajaan akan melancarkan program My Beras. My Beras yang telah disebut oleh Yang Amat Berhormat PM awal tahun baru ini. Dan program ini sebenarnya telah dilaksanakan di Kelantan semenjak 5 tahun lepas, iaitu pembahagian beras kepada orang-orang miskin, rakyat yang termiskin. Dan tahun lepas, kerajaan negeri Kelantan telah melaksanakan satu program yang dinamakan Program Dapur Hijau, yang berkonsepkan taman yang produktif yang mampu memberikan hasil keperluan dapur kepada keluarga. Program ini adalah inspirasi yang diambil daripada konsep edible garden ataupun kitchen garden yang telah dilaksanakan di Amerika, Australia dan beberapa negara besar. Program ini bertujuan menggalakkan dan menyemarakkan budaya bercucuk tanam di kalangan kaum wanita terutamanya, suri rumah, di laman rumah mereka yang walaupun sempit tetapi dengan penggunaan teknik-teknik tertentu dan penggunaan bahan kita semula, ia mampu memberikan hasil yang baik untuk dapur. Maksud dapur hijau ini ialah dapur rumah ini penuh dengan sayur-sayuran dan juga ternakan. Dan dia telah dilaksanakan di Kelantan tahun lepas dan tahun ini, cuma peruntukannya adalah kecil. Soalan saya, adakah pihak kerajaan bersedia untuk melihat kepada program dapur hijau ini yang dilaksanakan di negeri Kelantan? Dan jika baik dan menarik, adakah pihak kerajaan bersedia untuk membantu kerajaan negeri daripada segi peruntukan, malahan menjadikannya model yang boleh diperluaskan ke seluruh negara? Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, kerajaan memang menggalakkan usaha-usaha untuk menambah pendapatan kalangan rakyat, termasuk mereka sanggup bercucuk tanam dan sebagainya. Walaupun kita tak adalah program yang atas nama dapur hijau, sebab dia hijau tu ada signifikan tertentu. Tapi untuk Kelantan sebenarnya, Tuan Yang Dipertua, kita beri bantuan pada Kelantan ni begitu
tinggi sekali bantuannya. Kita beri untuk tahun 2015 ni, kesemua bantuan kita beri pada Kerajaan Negeri Kelantan 400 juta. Jadi bukan sikit. Maknanya kita haraplah daripada 400 juta ni dan tambah lagi duit ihsan dan peruntukan Army K-11 pulang pada Kerajaan Negeri lah untuk fikirkan macam mana agihan yang sebaik-baiknya untuk pelbagai program membantu rakyat di Negeri Kelantan. Bagan Serai. Oh.